Okey, pokok semalu ataupun bahasa botani dia Mimosa pudica. Pokok ini tergolong dalam kategori rumput herba kerana ada banyak kegunaannya untuk perubatan. Okey, kita tengok pokok dia macam mana. Adalah bunga dia. Pucuk-pucuk dia. Dan ianya mempunyai duri yang tajam. Dan ciri paling klasik pada pokok semalu adalah daun-daunnya akan menguncup bila terkena sentuhan. Okey, dan daun-daun itu akan mengembang semula bila dalam jangka masa beberapa waktu. Okey, itulah pokok semalu, bunga dan pokok semalu. Okey, bye.